Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum murid-murid sekalian Apa khabar? Ustaz berharap semua murid sihat sejahtera Bertemu lagi kita pada kali ini dalam pembelajaran pendidikan Islam tahun 6 Sebelum kita memulakan pembelajaran Mari kita baca doa terlebih dahulu Agar Allah Subhanahu SWT memberikan kita kemudahan untuk memahami pembelajaran kita pada kali ini. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah hikmataka wanshur 'alaina min khaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Sebelum kita memulakan pelajaran, ustaz nak bertanya kepada semua murid-murid, pernahkah murid-murid pergi melancong bersama keluarga atau bersama dengan rakan? Ustaz rasa tentu murid-murid pernah pergi kan? Jadi, apa yang murid-murid dapat lihat semasa pergi melancung atau melawat ke sesuatu tempat? Ustaz percaya kalau murid-murid pergi ke sesuatu tempat atau melancung atau melawat sesuatu tempat, murid-murid akan dapat melihat pemandangan yang indah di tempat tersebut. Baiklah murid-murid, ketika kita hendak pergi, pergi melancung, mengembara, berkhemah dan sebagainya, Islam telah mengajar kita beberapa adab yang perlu kita amalkan. Pada kali ini, Ustaz akan bincangkan tajuk Rehlah Merehatkan Minda. Murid-murid boleh merujuk buku teks pendidikan Islam tahun 6 di halaman 171. Sebelum itu, mari kita lihat maksud Rehlah. Rehlah berasal dari perkataan bahasa Arab. Maksud Rehlah ialah pergi melawat atau berkunjung ke sesuatu tempat seperti melancung, mengembara, menjelajah atau berkhemah. Allah Subhanahu Wa Taala ada menyebut perkataan rehlah ini di dalam Al-Quran iaitu di dalam surah Quraisy ayat kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Ila fihim rihlatash syitai <Sul> was-sayf. <Sul> ada perkataan rehlah. Maksud ayat ini ialah iaitu kebiasaan aman tenteram. Aman tenteram perjalanan mereka yakni menjalankan perniagaan pada musim sejuk ke negeri Yaman dan pada musim panas ke negeri Syam. Baiklah murid-murid, sekarang kita akan lihat apa dia adab-adab rehlah. Ada beberapa adab-adab rehlah yang ditetapkan oleh agama Islam. Adab adab rehlah tersebut ialah yang pertama kita hendaklah berniat kerana Allah. Kita berniat rehlah kita itu adalah kerana Allah supaya rehlah kita itu menjadi ibadah. Apabila rehlah kita menjadi ibadah, Allah akan memberikan ganjaran pahala kepada kita. Yang kedua hendaklah kita memulakan perjalanan rehlah kita dengan menunaikan solat sunat musafir dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar perjalanan kita selamat sampai ke destinasi. Yang ketiga, kita hendaklah memilih tempat yang bersesuaian dan tempat yang kita hendak rehlah atau hendak pelancong tersebut tidak ada unsur-unsur yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keempat, kita hendaklah menutup aurat dengan sempurna supaya maruah kita terpelihara. Yang kelima, kita juga perlu mendapat keizinan ibu bapa untuk menyertai rehlah atau melancung ke tempat lain. Yang keenam, kita hendaklah menjaga mata, telinga dan fikiran kita dengan mengagungkan keindahan ciptaan Allah. Apabila kita melihat Keindahan ciptaan Allah Dalam hati kita sebut Subhanallah ha? Allahu Akbar Yang ketujuh Kita hendaklah sentiasa menjaga Waktu-waktu solat Jangan kita asyik melancong Tapi kita lupa untuk menunaikan Solat Yang kelapan Sentiasa Mengingati dan memuji Keagungan ciptaan Allah Ta'ala Berdasarkan kepada Adab adab rehlah yang ustaz sebutkan tadi, bolehkah murid-murid mengenal pasti adab sebelum, semasa dan juga selepas rehlah? Murid-murid boleh tulis adab-adab tersebut dan kenal pastikan apakah dia adab sebelum, semasa dan selepas rehlah. Baiklah murid-murid, sampai di sini dahulu pembelajaran kita pada kali ini. Diharapkan murid-murid boleh menyatakan maksud rehlah dan juga adab-adab rehlah yang perlu kita amalkan. Kita akan berjumpa lagi dalam sesi yang akan datang. Sekian, Assalamualaikum.